Vem cá. Na mamá. Ó. Deixa eu ver. 你 부족もだしりゃんばばだちはっぴねばだおんできもんぐにぐぱりゃんてみがだらんばじゃんとにばるえんどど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 ど
저러고는 잘 잡고 뭐 잘 잡고 냐는다 어서 잡아 스캉빠 마스타면 나 신고 바잘 치랑이 쪽 밟고 득득 살이 양아 이 바닥에 보스추라 이모 다른 바서 보고 지금 랩하는데 심상그리 나고 동어 레모그탐 고마봐 심상그리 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 나고 동어 레모 시작그리 심상키 전풀족 뭐? 전풀족 빠시 안층 박마를 한 건데 매봐 플라 잘라봐 왜? 시대 전풀족 톡 그래 왁랑 하니 가시족 이싱아 윌람 나갈 봐 으치복 맞아 그럼 잼나로 안식이 니까야 Jangan first time juga nak, ni live tu kan? Nah, mana yang sekarang? Tiba dongja, dua dongja. My office, transport officer. Oh, transport office, and chip up. Pasal mana bila ni cil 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 kilometer sa kilometer sa tunggu. District Transport Officer and Secretary RTA. Mereka? Acer ikut yang kumpar kamu. Oh ya? Jen Merama. Merama. Bakmara. Oh ya? Cokor. Salkit House which is mungkin deh. Oh, cium Salkit House. Ikhwan Surama. Surama. Sudah. Nama gak sih. Hari ini mau nak sengjen. Ayo baca gak sih kita. Ampat. Bajar yang bajar. Ampat kini nikal beli. Mandi bang ada le suni bal salam ini. Padal ni sal le. Bilam nak alba suni bal kunci na. Cepat sipari, sipari baca. Mai baru, mai padal mau. Padal tu je padal. Oh, masih jadi. Kita tham dong lah. Sungkul kiri. Bilam nak al. Mai bani. Bilam nak al ni YouTube perkau tak sih kaya padal lo. Mai mubah sini lagu masih jadi. Blocker. Blocker ni. Bazar kau biar apa kain mana? Bilam nak ni mau? Boleh bilam nak ni. Ayam mau sendiri kura? Ada ekshir kaji? Ni anak sih mau makan apa ya?
나무 칸치 봤더니 아니 매바부도 뭐 Bakca. Abi yang macam. Angin lepas OTC. Taksi라고 바라는 너무너무 좋아 택시라고 봐 대통령 봐 그때로 봐 그때로 봐 안타는 이게 가차빔이 좋다 창조 가리오 가리오 대통령 그때로 그럼 이제 너무 브라치고 라박 봐 그분이 레노 뜨거워서 좀 가세히 봐 이상 전족밥 먹지대 왜 전족밥? 이거 그저 나는 거 내뿐 안 미친 것 같다 헤이 왜 숨상 좀 들어 뭐 왜? 아이고 아시대지 안티 많이 배치 밖으로 온다 안티 좀 아우 안티 온 거야 지금 맞아 속나 방바진 족 제봐 족된 족 먹어줘 친구 왜? 미야문 인자 냉아 이놈이 차를 사동 왔고 나로 이놈이 박마루는 봤대 윌람 나가로는 낙플에 사든가 봤다면 앞선 아니 근데 박마루 봐 봤긴 더 아까다 무슨 말이야 왜 32, 35, 36 정도 오 미안 이리 이리 얘라 버틀러 얘라 버틀러 오 만대랑 미치는 거봐 박마루 감사합니다. Cari saya mana deh. Super semua mana mana. Cepat pun tak. Network nama ni jo. Jo di nama macam. Untuk player. Tolong sok-sok Coba Cakul saya belum ya M 또 아이치를 시블 호스피탈에 이곳했습니다. MTC 치나 시블 호스피탈에 치냐죠. 시블 호스피탈. 지금 다시 안창 다시 치 레스토랑 만나건데 치 호스피탈에 이곳했습니다. 반호. 설득 안 나클래
ตาบางที่ยังเนี้ยตาก็ยังเนี้ยมันอะไรนะยิงมันได้ยังนะไม่ไม่กี่ตันทองทองยังไงเงี้ย Tarong hai nalai buku cinta baci cakpo baci mai ben ning mandar ning mandar oh aku tadi cela aku ne sakatan kan kam yang tukang ning mandar na tu ini nama na tu ini nama ah sing ning mandar ngin cimbo mo ini nama ngin cimbo ije to kan ning dolara kamu oh ya mancing aja koi na cuma ini apa ora anting de badan apa koi belum nak apa ya mai besung Anting biko tak sih bung sepli yang ada mo? Ada sepli yang ada. Itu sampai kita baca. Itu salinnya tak siang ay. Baik kam truk kam dulu tak apa baik ko. Kita mau gak saya? Ada. Ada ni baik tak kau kan? Ini jok bajal sana. Yang dekatan jok. Ia mana kalau bajal? Mereka? Mereka kerinjo. Ni apa ni cak? Ni apa? Biar deh. Bakmar orang garis pikai cakap nak deh. Woi, bakmar sok kijen pikang aja. Mengkat kalau aja. Kaya. Nampak ni. Kali anak sendiri. Nara kecik ni kah deh aru. Jangan kecik kah. Lekin ขาบุบบุบบุบบุบอะไรก็ขาเรียกขาบุบอะไรก็ขาจะสุกน้ำมันยกขนมปังโบตุลโบตุลใครน้ำมั้ง Di bawah itu ada ikan bumbung mah, berada sini ke bawah. Di bawah itu ada ramah, ni baca, bilam nak baca. Di bawah itu ada ramah. Ramah tu. Oh. Ada sejuk. Main batal juga sih kan? Mau? Nabe? Sal dengan nabe? Sal dengan. Mereka? Pakcik garin lah. Oh.
동천은 직사 다시 이런 거 좀 가득한 이렇게 되는 뭐? 감마치. 왜 감마치? 그린 있었나? 근데 맨 저 과자 숙소. 난 박마라 받았네. 나가 받았샘샘. 선생님. 왜 아프나 샘샘. 불러면 비비, 불러면 비비면 알아. 암산, 메가, 아이스나. 我来去看看。哦，这是什么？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 哦，这是
여기다 놔, 놈아. 친구랑. 친구랑. 나쁜 친구. 어, 뭔가 시간 놓고 봐. 됐나? 하이 하이 이거 제가 Thank you.
아, 콜카타 만족. 우리 집 밖에 너무 많아. 메이크업 스쿠터면 알아. 오이. 멜람 나 브라자르 얌 잡힌 인족 잡아요 올데 가겠다 이따 어 하이 가자 아 나가는 게 하이 집에 저 하기 때문에 남이야. 아이
Pandai bang, kalau dia mau suni, bazar ini salam ini. Tengok ni juga ada. Pasin rona nok zaman dia. Mau? Ini pergi je. Ini job. Borin bada. Macam mana sih kita pergi? Sombong tanjat mana? Pun cahaya pun nasi dia. Bagi tahu kita nak pun makan info ini. Macam tu. Bagi tahu. Nanti sih pun cahaya kita lihat semua. ไม่ใช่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 ไ
Hai Chilas, kamu aja. Tadi cipak beri nama ya. Cipak ramah kita tu mahu cuma ni. Ini dah macam siapa? Cipak si ramah, pada cipak itu se. Ah, ramah. Angkat tu. Lokasi ni. Lokasi ni mana? Lokasi ni. Cipak untuk tadi jauh, padahal deh. Ada sahaja cipak itu. Hai, cuma ni dek na. Nenjok pun ayat dia, nun baca lo. Untuk main nok live stream tu ba, fiksa. Oke. Nenjok. Nikmat dah sih dia kena macam. Saksi ibu jalan live stream. Jadi saksi ibu macam yang saya. Ini dalam negara baca. Ini nasional.